Hai, selamat datang ke tutorial how to. Hari ini kami akan semak status bayaran untuk wang pengeluaran i-lestari. Okey, untuk pengetahuan saudara-saudari semua, semakkan untuk status pengeluaran i-lestari hanya boleh dibuat di laman rasmi KWSP dan bukannya di aplikasi KWSP. So, untuk login ke i-akaun KWSP, kita pergi ke laman rasmi KWSP di kwsp.gov.my. Kemudian kita pergi ke bab login. Kemudian kita pilih i-akaun. Buat masa ini, semakkan tidak boleh dibuat dengan aplikasi i-akaun. So, anda hanya boleh menggunakan laman rasmi i-akaun KWSP. Okey, sebelum anda boleh membuat semakkan, pastikan anda telah mempunyai i-akaun dengan KWSP. Pendaftaran untuk i-akaun boleh dibuat di mana-mana cawangan KWSP ataupun kiosk KWSP. Okey, selepas kita sudah ada i-akaun, kita masukkan user ID dan password untuk akaun kita. Selepas kita berjaya masuk ke dalam i-akaun, kita akan nampak ringkasan akaun untuk simpanan KWSP kita. Untuk langkah seterusnya, kita klik di bahagian pengeluaran. Kemudian permohonan untuk i-lestari akan dipamerkan. Butir-butir lain seperti status kelulusan, tarikh permohonan dan tarikh kemaskinan juga akan dipamerkan. Untuk menyemak status pembayaran secara terperinci, kita pergi ke Sejarah Pengeluaran. Okey, di bahagian ini semua sejarah pengeluaran akan dipamerkan. Kita akan klik di bahagian i-lestari untuk melihat pengeluaran i-lestari. Okey, selepas itu kita akan nampak status terperinci untuk pengeluaran i-lestari. Semua status seperti penerima bayaran, jumlah bayaran, tarikh bayaran akan dipamerkan secara terperinci. Sila like dan subscribe jika tutorial ini membantu anda semua. Terima kasih kerana menonton.